Hai, dekat sini saya nak buat satu review tentang lampu Convoy S2 Plus ni. Lampu ni 1800 lumen dan dia datang dengan macam ni je, tak ada bateri dan kotak dia pun tak serupa kotak dah, saya tak letak. Dan kat sini dia pakai Pre SST40. Nampak dan ni spek dia. Dan dia ada 4 mood. Moonlight, low, medium, high. Tengok tube dia spring kat atas bawah, so safety lah kat korang punya bateri. Pasang balik. Untuk lampu ni saya nak pakai bateri LG ni 3000 mAh 18650. Okay, saya try ni. Okay, tengok dia punya ni. Ni moonlight. Low, medium, high. Moonlight. Dia punya kerja pun senang je. Tekan full press untuk on, half press untuk tukar mood. Macam tu je lah. Dia tak ada strobe dengan SOS, cuma ada mood, 4 mood tu je. Okay, tengok lenjat ni dia pun. Klik kat sini. Okay, tu sajalah. Dan dia ada glowing kat sini. Okay, tu je. Bawa lampu ni kat luar, tengok cahaya dia. Okay, sekarang saya ada kat luar. Start dari moonlight. Okay, ni moonlight. Tengok tak berapa nampak ni. Saya nak up level. Okay, ni low. Sana sini ni dalam 10 meter pokok ni. Okay, sekarang saya nak up medium. Ni medium. Tu 20 meter pokok sini ni. Jelas 50 meter punya goal tu pun dah boleh nampak. Sekarang hujan, kamera pun kadang elok kadang tak. Okay, saya nak turbo kat sini. Okay, ni high 1800 lumen. Tengok yang kat 50 meter tu pun dia punya ni. Terang Okay, saya nak pergi kat depan tu, nak try. Itu saja dari saya untuk lampu Convoy S2 Plus ni. Kalau korang suka dengan video saya, jangan lupa share, like dan subscribe channel saya. Dan saya akan buat lagi review-review tentang lampu seterusnya. Itu saja. Terima kasih.